Tapi kau bulan satu lah kan? Ni setiap bulan satu. Kak Rara is back. Yeah, she's back. After so long. After London, after Bangkok, after manalah. Banyaknya lah saya kena yang hujung-hujung tu simpan ada di umrah ni. Kak Rara jet setter sekarang. Jet setter sudah extra my airline. Pergi lancet-lancet nak apa? Nak gojek-gojekkan hammer tu. Betul. Okey, habis turn tengok kamera. Nak spray muka jap. Kita mata. Okay, dressing daripada Akuntum, and then my makeup and hair from Bosco, and also yo, dapat present lah. Mission ke Jupiter kan yang main-main kau. Hey guys, hello everyone. Morning. Enjoy Japan. Guys, don't crash. Best nak pergi Japanese punya spa. Best. I think kau semalam dekat TikTok. Okay. Sempat lagi tu lah cerita kerja kat sini. Bye. Bye. I love you. Bye. I'm gonna miss you. Bye. Sayonara. Sayonara.